Okay, jom kita masuk kedai ni. Kita nak buat review sikit. Ni Christine. Dalam tu nama dia apa? Zack. Bising sikit. Okay. So ni adalah SHM Racing Part. Lagi aku nak review motor ni, motor rare ni. Sebelum tu kita nak interview dia punya owner. You owner dia, Jack? Ya, saya owner sama kak, dua orang. Motor ni siapa punya? Motor kedai juga ni. Motor kedai lah? Ya. Okay, motor ni memang rare kan? Tak banyak. Ni memang asal Malaysia lah motor ni? Yang ni buat custom lah ni. Custom lah? Apa yang custom? Ni. Boleh cerita? Ni SPG habis buat custom lah, body. Lepas tu lah, adjust part ni. Lagi ni asli pakai starter ni. Pakai starter lah? Ya. Kita tengok. Okay. Digital ni. Meter digital? Haa. Meter kosong lah? Kosong. Boleh start? Pakai starter ni je. Oh, bateri kau. Apa-apa nanti lah. Okay, so cerita sikit. Apa dia yang dah buat? Motor ni siapa punya sebenarnya? Asal-asal ya, dulu. Motor ni dulu owner orang tua tu. Lepas tu dia kira dia dah pencet kan. Okay, tu kita ambil sama dia juga lah tu. So ni apa airbrush? Airbrush kan? Satu biji lah ni. Dia pakai starter, hulen. Oh, bukan hulen lah. Pakai hulen lagi je. Motor ni 2 stroke kan? 2 stroke. Hasil 80. Hasil 80. Jadi, tahun 80-an, 70-an tu lah. Sebenarnya saya tak pernah tengok motor ni, Cik. Dalam Malaysia tu biji lah ni. Sebiji lah? Sebiji tu je. Memang rare. Betul-betul rare. Okay, motor ni kalau pun nak tengok dekat SHM Racing Park Kuala Ketir. Sekejap lagi aku bagi detail shot, aku tengok. Ni custom. Semua ni. Kelas pun lembut. Exhaust. Custom kot lah. Ejo dah. Satuk ni agak-agak ejo kita biasa tu kan belah kanan kan. Buat belah kiri. Itulah tengok custom belah kiri biar. Memang rare. Saya kita buat beauty shop betul ni. Kita tengok lagi. Apa enjin standard ah? Enjin standard pakai kelas tengah. Biasa tak ada kelas. Asal tak ada kelas. Oh, asal tak ada kelas dia dah convert jadi kelas tengah lah. Tengok fork pun bukan standard dah. Memang lawa betul ni. Memang retro moden. Seat custom. Ada seat custom juga, seat potong. Motor ni asal dia kepala ni ke? Tak, asal dia hasil 80, tengok dalam Google. Hasil 80, kepala berapa petak tu kan? Ni kepala apa? Jadi dia kepala ke custom tu. Macam TZM buat lah. Dia buat punya kit Thailand tu. Oh, kit Thailand. Oh, ni Thailand punya kit lah. Dia buat macam tu lah. Itu saya tengok macam tak pernah tengok. Dia buat macam TZM juga. Mini DJM. Memang cucu. Okay. So, kita layan dia punya beauty shop. Jom.